Kat mana ni, geng? Sekarang kita berada di Port Klang, akan menuju ke Seremban. Checkpoint yang pertama kita Seremban, checkpoint yang kedua kita Tampin. Klang, Seremban, Tampin, hampanya eh. Terima kasih. Hari ini kita membawa bas Kesatuan Express. Port Klang, Seremban, Port Klang, Seremban, Kesatuan Express, Port Klang, Seremban. Dia boleh buka pintu tepi ni, boleh buka tempat beg, boleh buka bahagian enjin, boleh buka beg belakangan, boleh buka pintu pemandu. Okey, baik para penumpang Kesatuan Express, diingatkan sebentar lagi kepada para penumpang semua yang dahagakan air, boleh datang ke depan untuk ambil mineral water yang telah kita sediakan. Terima kasih. Abang bawa billion star, nanti saya bawa billion star. Eh. Ada bas, ada lori 3 tan JNT kat sini, geng. Ada lori 3 tan kat sini. Ada lori 3 tan. Oh, dia banyaknya sembok. Dah cukup ke sembok dah ni? Eh, pung jing loi doi ma. Lai sai nang ka wang klo ni ngau hiang ko lao dao. Dia ada. Malaysia buku vara ver ver kirim. Malaysia buku vara ver kirim. Malaysia buku vara ver kirim. Oh, dia kena goyang-goyang sih baru boleh cakap ke. Apa mau balik saya daripada mau balik mana? Mau balik mana? Mau balik Kedah daripada nilai. Nak balik Kedah boleh, tak masalah ke. Kita bawa bas Kesatuan Express. Okay, nak tengok bas apa lepas ni, boleh komen dekat YT channel Jaka Gaming, geng eh. Wah, apa dengar betul-betul enjin dia, Mat? Dengar enjin dia betul-betul, dengar enjin dia betul-betul, geng. Dengar enjin dia, dengar enjin dia. Kalau nak kita problem hari ni, kita tak bunyi lah, geng. Teruskan perjalanan kita, geng. Kejap saja ni, geng eh. Tak je sampai. Bas express mesti laju je, geng. Apa jangan risau, geng eh. Bas express mesti laju je. Ada kasih chime je, geng eh. Pas ekstrem mesti laju punya. Jangan risau, geng. Pas ekstrem mesti laju punya. Oi, kena speed track pula. Allah. Wajab tu 300 eh. Ah, buat sahabat-sahabat semua daripada Kesatuan Express, kita baru kenal macam tu kata dapat dekat Syalam eh, dekat Syalam tangkap cahaya, tangkap cahaya. Kena limit 300 eh, dapat macam tu kata. Hati-hati pemanduan, tengok kiri kanan nanti dapat. Express ni kita ada P tu P toy ya, geng. Naik bas express, kalau kata P tu P toy. Express ligan trip. Okay, kita ligan trip, geng. Ligan trip. Kita ligan trip. Minta maaf, geng. Express ada cana lah monti, geng. Express ada cana nak monti lagi, geng. Oh, Kuala Lumpur, Kuala Terengganu. Ay, Kuala Lumpur, Kuala Terengganu, Kuantan. Dalam dia, geng. Ini dalam dia, geng. Dalam dia. Dalam dia, geng. Boleh buat dia, geng. Boleh buat dia, geng. Boleh buat dia, geng. Jangan risau, geng. Kita masuk Kajang. Nak pergi toilet. Minta maaf, geng, geng. Untuk pengetahuan semua, geng, geng. Untuk pengetahuan semua, bas Kesatuan Express hari ini nampak sejak express tak boleh berhenti, geng, geng. Kejap lagi kita mau berhenti, geng. Pakai laluan, pakai laluan, pakai laluan. Wah, ada tol, bukan speed ramp. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya baru kena speed ramp tadi. Okey eh, semua okey lepas eh. Okey ke semua? Let's go, let's go. Ya, itu dia. Tekan dah. Memang express, nama aja express. Memang kita akan berkapi, geng. Makan dulu, geng. Berkah ya? Jemput makan ya? Woi, kat sini ada ni eh, ada speed trap eh. Sabar, sabar. Ada speed trap ni, ada tu. Ya betul. Kita sampai masuk Negeri Sembilan. Masuk Negeri Sembilan. Masuk Negeri Sembilan. Mana nak cari bas express macam ni, geng? Eh, mana nak cari? Okey ke belakang? Belakang semua okey eh? Pegang kuat-kuat eh? Eh? Rosak gearbox aku, Mat. Terlepas kelas, Mat.
Tengah poin depan. Wih, ada apa ni? Ada apa ni? Oh, insiden. Ah, info-info turun selatan Seremban Ah, ada kemalangan jalan jam apa tu pampu Hati-hati, mana-mana nampak jam tu. Apa insiden je, tak apa. Kenal ayah saya bas ni. Oh, iya ke ayah awak bawa bas ni ke? Awak tinggal mana? Pelan-pelan cuy. Pak. Oi. Astagfirullahalazim. Masuk line aku je tu. Pelan-pelan. Kita masuk Melaka. Oi, jauh mat. Terpaksa kita pergi jauh Kalau naik atas highway macam ni lah geng Hang salah simpang. Hang tak boleh U-turn. Hang kena terus. Jauh balik geng. Oh, jauh. Daripada mana? Daripada Port Klang geng. Daripada Port Klang. Pergi Seremban. Seremban nak pergi ke Tampin. Seremban. Lepas tu daripada Seremban tu nak pergi ke Tampin. Sampai saja dekat Seremban. Salah simpang geng. Woo. Oh. Astagfirullahalazim. Hang pi break apa? Jangan break, palong. Aku dah apa dah, jangan break. Oh yo. Nampak signal dah cantik tak? Signal dah. Tengah mata. Info kesatuan salah simpang tadi noh. Salah simpang Seremban Selatan kita tak dapat masuk. Kita turun ke Melaka ayat kau ni. Kita turun pada Melaka ayat kau dapat macam tu kata. Baik, express kalau tekan berdesuk akan asap diesel geng. Allah. Sampai ayat kau geng. Ya, kereta ni lah. Apa ni? Azia. Iris mat. Iris geng. Woi, memang kot. Kot sini memang banyak kayu balok geng. Ejah masuk sat. Tahu tak bagi can apa ni geng. Lampu hijau. Ah, dia arah. Kasih. Macam tu lah. Bagui. Kita dekat ayat kau geng. Ayat kau. Ayat kau geng. Ni nak keluar tur ke? Dah turun-turun ni. Tapi masalah ada yang kita salah jalan ni. Kita nak pergi ke Seremban. Oh, persiaran sekali. Boleh? Ada apa persiaran? Ada. Oi! Astagfirullahalazim. Tadi lampu aku hijau. Masalah. Oh, jalan ke? Wah, duduk tengah simpang kan ni? Woi, semua hijau ke? Apa semua hijau Siapa yang hack lampu isyarat ni geng? Pang. Tengah buat pangai geng ni semua lampu isyarat hijau ni geng. Betul geng. Sampai pun Tampin. Kita sampai dekat Tampin geng. Alhamdulillah. Masuk Kuala Pilah je geng. Masuk Kuala Pilah macam tu kata. Isi minyak apa lo? Kita berhenti. Tak berhenti arah, kita berhenti kita isi minyak je geng. Okay? Kita berhenti isi minyak geng. Okay? Kita berhenti isi minyak geng Ya, itu dia isi diesel lu geng. Weh, Melaka ni betul-betul isi minyak pun dia pun old school